medley lagu yang telah pun dibawakan oleh artis kita di studio pagi tadi. Kita ingin ketahui lebih lanjut tentang persiapan dan apa antara keistimewaan sambutan Pesta Keamatan tahun ini berlangsung malam ini di Hotel Royal Kuala Lumpur. Jadi kita ingin tanyakan dengan individu-individu khas yang telah pun bertukus lumus untuk membuat persiapan bagi pesta ini. Selamat datang Cik Johannes Mering yang merupakan pengarah untuk program ini dan juga Puan Julita Jedwin yang merupakan Setiausaha Persatuan Budaya Kadasan Zon Lembah Kelang. Betul. Jadi kita nak sebenarnya bawa para penari, peragawan untuk kita kongsikan kekayaan, kemewahan budaya itu ya. Lebih 40 kostum pakaian tradisi. Actually kami ada 42 jenis bangsa di Sabah dan perbezaan setiap suku kaum tu dia memiliki keunikan sendiri dari segi dia punya kostum lah. So yang akan kami tampilkan sebentar lagi. Jadi malam ini apa yang akan berlangsung untuk sambutan? So malam ni adalah malam grand final untuk Buva Zoita Vantang bertempat di Hotel Royal Kuala Lumpur, di mana kami mengetengahkan generasi-generasi muda yang berada di Kuala Lumpur, di mana yang ada belajar, bekerja dan juga yang tinggal di sinilah. So kami akan membawa mereka di sini untuk bertanding lah malam ni. Malam ni apa antara yang berlangsung? Ada fashion show, Puan Julita? Lebih kepada show kostum. Sebab setiap peserta yang akan muncul pada malam ini akan menampilkan pakaian-pakaian tradisi. Mereka akan mewakili tradisi, kostum etnik mereka. Kalau kita boleh kongsikan dengan para penonton, yang kostum hitam ini dari suku kaum mana? Yang ini yang ada loceng. Dia dari Kuala Penyu. Sebab dia different culture and different. Contoh macam Kadazan Dusun, dia ada rumus, dia ada murut. So mereka mempersembahkan mengikut daerah-daerah masing-masing lah. Ini memang khas untuk tradisi lelaki. Yes, correct. Dan kenapa ada setengah kostum ataupun setengah pakaian yang dilengkapi dengan aksesori macam loceng tu? Kenapa ada bunyi tu? Okey. Pakaian yang seperti ini, yang especially yang berwarna hitam itu dipakai oleh Chief Bobohizan ataupun Big Boss. Chief Bobohizan. Chief Bobohizan. So mereka biasanya akan mengetuai upacara ritual, spiritual leader. Jadi khas untuk istiadat, upacara. Khas untuk istiadat, yang penuh tradisi ya. Jadi tak semua yang boleh pakai kostum tu. Tak semua. Tak semua. Bagaimana pula dengan kostum wanita? Adakah dibawakan di studio pagi ini? Untuk pagi ini tak ada sebab besok baru dia punya audition. So untuk yang grand final pada berapa hari bulan? 13 hari bulan Mei yang akan diadakan di Palm Garden Putrajaya. Bagaimana usaha dari segi kelab ataupun persatuan dia untuk memastikan bahawa pakaian-pakaian tradisi ini sentiasa ada dalam simpanan, dalam keadaan baik dan dapat dipastikan dari setiap suku kaum itu ada dalam koleksi? Okey, berbalik pada tahun 2008 di mana untuk pertama kalinya Buva Zoita Vantang diadakan. So daripada tahun itu tahun ke tahun koleksi-koleksi baju yang diwaris oleh keluarga ataupun didesain semula. So benda ni dimartabat kembali, dinaikkan semula melalui pertandingan Buva Zoita Vantang lah. Bagaimana untuk memberikan lebih pemahaman, sebab kalau para pelancong datang tengok, bila mereka datang tengok, mereka sudah terpukau dengan keindahan kostum tersebut. Tetapi ada juga kadang-kadang kita terlupa kisah di sebalik setiap kostum tersebut. Mereka ini bagaikan duta untuk kebudayaan ini ya. Puan Julita? Ya, di sinilah berfungsinya Buva Zoita Vantang ini ataupun Pesta Keamatan, di mana setiap peserta ini akan menceritakan perihal background ataupun latar belakang kostum yang mereka pakai itu. So itu adalah satu kemestian dan merupakan markah yang terbesar apabila mereka diadili. So itu adalah satu pendekatan yang sangat baik yang dibawa oleh MRK, di mana generasi-generasi baru yang dulunya tidak ada pengetahuan tentang kita punya culture, budaya ya. Kali ini apabila mereka mengikuti pertandingan ini, mereka akan mencari semula, meneliti latar belakang pakaian-pakaian ini. Ya, so itu adalah satu satu sumbangan yang besar terhadap kesinambungan budaya tradisi kita. Bagi bahagian baju yang mereka tidak ada,
adakah mereka proaktif dan mencari sendiri ataupun menempah sendiri Itu adalah kostum salah tersebut? satu tugasan mereka, di mana kami bagi tas, mereka perlu kaji setiap perincian baju yang mereka pakailah untuk pertandingan. So mereka kena hafal, sebab juri-juri pada masa tersebut akan menilai melalui kualiti baju yang disampaikan. Siapa antara juri tersebut? Jurinya salah satu adalah kita punya dari Persatuan KDCA Klang Valley lah, Puan Julie. Puan Julie sendiri ada juga. Okey, siapa lagi? Beliau pakar dalam bidang-bidang kesenian lah. Dan juri-juri seterusnya Encik Albert yang merupakan salah satu kita orang punya Persatuan KDCA juga, Klang Valley. Dan juri-juri lain adalah pemenang Mr. Keamatan 2008 Encik KD. Dan yang lain-lain tu semuanya dari KL. Kami campurkan sebagai satu Malaysia lah untuk mereka memahami kami punya budaya. Selain dari kostum, selain dari muzik dan juga kekayaan budaya dari segi persembahan, apa lagi yang akan ditampilkan untuk acara malam ini, Puan Julie? Okey, the main point untuk malam ini adalah penggunaan bahasa ibunda sendiri. Di mana peserta-peserta ni diwajibkan berbahasa Kadazan, Dusun, Rungus dan Murut. Itu uniknya Mr. Keamatan sebab mereka mempersembahkan atau mengeluarkan idea-idea dalam KDMR. So maksud di sini saya mau mereka untuk menerap balik semangat KDMR tu untuk mempelajari budaya mereka sendiri. Ini cara yang baik untuk mempromosikan kebudayaan di kalangan golongan muda ya, Puan Julie? Betul, betul. Sebab Setuju. mostly kita tahu generasi muda sekarang mereka tidak berapa fasih dalam berbahasa KDMR. Jadi dengan inilah dengan Buvazoita Bantang inilah untuk mengetengahkan balik bahasa-bahasa itu. Kita dapat saksikan kostum yang berwarna-warni dilengkapi dengan aksesori. Bagaimana untuk mereka dapatkan ini? Kalau mereka yang tidak menyertai pertandingan atau menyimpan sebagai kenangan dan sebagainya, di mana mereka boleh dapatkan pakaian-pakaian khas begini? Okey, setakat ini di Sabah memiliki ramai desainer yang berbakat dan untuk mendapatkan baju ini mereka dapatkan daripada desainer-desainer muda dan mereka juga dapatkan melalui warisan keluarga sendiri. Banyak elemen kepahlawanan ya dalam pakaian-pakaian ini. Dan selain dari itu, apakah dari segi tata tertib untuk menyimpan pakaian tersebut, cara mengenakan, mungkin boleh kongsikan sedikit? Puan Julie. Ya, actually cara menggunakan pakaian-pakaian ini ada yang actually ada beberapa jenis yang tidak dapat diketengahkan hari ini. Memang agak sukar untuk memakai dan berhati-hati sebab peralatan itu yang diperbuat daripada tembaga, silver dan juga manik-manik yang sudah berumur, yang kira dah berpuluh tahun. So pemakaian itu amatlah sensitif, berhati-hati. Bagaimana cara untuk menyimpan pakaian ini supaya tahan buat bergenerasi lamanya, Puan Julie? Setakat ini mereka ada cara sendiri, but kebanyakan kami menggunakan peti kayu. Okey. So, jadi warisan keluarga lah. Yang juga dituruni daripada keluarga. Ya. Adakah acara malam ini dibuka kepada orang ramai ataupun telah pun ada set-set jemputan yang ditentukan? Untuk peringkat sekarang sebab kami kekangan masa, kami untuk yang sudah dijemputlah beberapa VVIP dan juga kenalan-kenalan dan juga bekas mungkin keluarga-keluarga dorang, sahabat dorang. Sebab kami masih menghadapi masalah dari segi penajaan lah. Sebab mereka belum tahu apa event yang kami akan sampaikan dan apa kepentingan dan objektif pentingnya Buvazoita Bantang diketengahkan di peringkat Sabah maupun di peringkat kebangsaan. Untuk acara sebelum ini bagaimana suasananya bila dianjurkan di Sabah sendiri? Okey, sebelum ini penerimaan dia agak kurang sebab majoritinya tidak fasih dalam berbahasa Kadazan, Dusun, Murut dan Rungus. Tetapi semenjak dari 2008 tu dia punya kadar peningkatan tu sangat-sangat tinggi. Jadi semakin tahun semakin lahirnya generasi muda yang berminat untuk mengenali budaya KDMR dan juga lahirnya desainer-desainer baru untuk mencipta semula baju-baju yang lama untuk diketengahkan pada Buvazoita Bantang. Penyanyi kita pagi tadi juga merupakan peserta. Betul. Pemenang? Mereka merupakan peserta untuk Mr. Keamatan Klang Valley 2016 dan Mr. Joe adalah pemenang untuk wakil Klang Valley dan Lechel adalah pemenang mewakili negeri Pulau Pinang. Apa kualiti yang dicari untuk Mr. Keamatan itu? Okey, kualiti untuk tahun ini tema kami adalah Peace and Friendship. Okey, apa yang saya ketengahkan atau saya mencari seseorang yang boleh dijadikan sebagai sumber inspirasi dan contoh kepada generasi muda. Dan mereka kena kekalkan semangat untuk fasih dalam berbahasa Kadazan, Murut dan Rungus dan kena meneliti perincian baju yang mereka persembahkan.
Dan sebenarnya sebelum mengikut pengalaman sebelum ini bila diperagakan oleh model-model kita di kalangan para pelancong khasnya luar negara, ya, mereka cukup terpesona dengan kostum yang diperagakan kepada mereka setiap kali ada acara seperti ini. Betul. Jadi merupakan salah satu tarikan yang paling utama. Dan jadi apa lagi persiapan saat akhir malam ini? Ada editing last minute yang akan diadakan? So far kami akan buat raptai penuh sebentar saja lagi, dan kami akan bersiaran langsung di National FM lah sebentar lagi, dan interview beberapa peserta dari Buvazoita Bantang sendiri. Ini antara yang bertanding untuk Mr. Keamatan malam ini? Ada 23 peserta. Semuanya separuh daripada Kuala Lumpur sendiri, yang separuh lagi dari Sabah terbang ke Kuala Lumpur untuk bertanding. Untuk merebut gelaran Mr. Keamatan Klang Valley. Okey, kita berikan sedikit motivasi kepada mereka. Kualiti tahun ini bagaimana? Kualiti tahun ini kita tidak mencari supermodel di mana ketinggian biasanya kalau dalam pertandingan model ketinggian dititik beratkan. Tetapi untuk Mr. Keamatan Klang Valley ini kami menitik beratkan dari segi background mereka, pendidikan mereka, dan juga apa yang mereka boleh bagi contoh kepada generasi muda, sumber inspirasi. Melalui profil mereka untuk yang datang audition, kami pilih yang sudah ada inilah 23 peserta. Jadi bukan segak sahaja, betul. cintaan mereka Bikin pada ada budaya package. itu. Betul. Untuk wanita pula bagaimana nanti? Okey, untuk wanita pre-selection akan diadakan esok, dan sama seperti yang Johannes nyatakan tadi, perincian untuk kami memilih unduk ngadau, kita panggil unduk ngadau adalah bukan sahaja ketinggian, itu adalah faktor kedua, bonus. Yang pertama kita cari adalah ciri-ciri kadazan dusun murut yang ada di dalam diri mereka. Bagaimana boleh mereka mengangkat pakaian tradisi yang mereka bawa, dan dia mesti ada tu selfless, baik hati, peramah. Itu yang diutamakan dalam kita punya kaum. Jadi cantik luar dan dalam. Betul. Beauty in and out. Ada apa mungkin tip untuk mereka yang akan bertanding malam ini, Cik Johannes? Tipsnya cuma be confident dan persembahkan semangat KDMR. Jadi good luck, selamat berjaya semuanya, dan terima kasih kerana sudah bersama kami di studio pagi ini, dan juga terima kasih Cik Johannes, terima kasih Puan Julita yang sudah doakan yang terbaik untuk bukan saja untuk malam ini, malah penganjuran selepas ini. Baik, dari Sabah kita ingin ikuti satu lagi bingkisan tentang program santai sambil beramal barakah. Kita kembali selepas ini.